Baik, bersua kembali. Peranan JAKIM sebagai agensi penyelaras agama persekutuan akan terus dimantapkan. Ketua Pengarah JAKIM, Dato' Muhammad Nordin Ibrahim menjelaskan, walaupun pentadbiran kuasa agama adalah di bawah pentadbiran setiap negeri, penyelarasan antara Jabatan Agama Islam di negeri-negeri perlu agar sistem pentadbiran Islam lebih tersusun. Banyak perkara sebenarnya di segi keseragaman undang-undang pendidikan dan sebagainya. Dulu pendidikan Islam banyak sangat sijil-sijil di negeri-negeri pelbagai-bagai dan tidak ada pengiktirafan ataupun tidak ada sijil yang dikeluarkan di peringkat pusat. Haji sekolah ma'had tu saja yang keluarkan sijil. Mana nak laku buat kerja untuk dapat kerja dan sebagainya atau nak melanjutkan pelajaran ke azhar. Tapi dengan adanya JAKIM, maka perkara-perkara itu kita dapat laksanakan dengan sangat cantik. Beliau juga mengingatkan semua pegawai JAKIM agar melaksanakan tugas dengan hikmah serta menyantuni ummah dengan akhlak yang terpuji tanpa mengira latar belakang agama. Beliau berkata demikian pada Majlis Perhimpunan Semarak Ramadan di Kompleks Islam Putrajaya. Terdahulu, tazkirah Ramadan bertajuk Ramadan Pencetus Semangat Perubahan disampaikan Dato' Dr. Muhammad Izhar Arif.